Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah, Ngau Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah, mujur datai bak padang bilun tara bangsa Kuching Sari tu tadi. Bilun khas mai penatai seduai Sri Paduka terengkah pukul 12.05 ngali hari, alai penatainya diambat atuai Megai Menua TYT Negeri Sarawak, Tun Pehen Sri Abdul Taib Mahmud Ngau Bini Toh Puan Datuk Petinggi Ragat Kurdi Taib. Belak datai nyambut ianya Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Ngau Bini, Datin Petinggi Puan Sri Jumaani Tun Tuan Kubujang. Speaker Kunsil Negeri Sarawak, Tan Sri Muhammad Asfia Awang Nasar, Dua Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugambas, Ngau Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, serta Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Jal Sameon Megat Bisik Maya nyambut penatainya.